Ahli Parlimen Pasir Mas Ahmad Fadli Syari mengakui tidak mustahil ada wakil rakyat pembangkang tergolong dalam kalangan B40 kerana terpaksa mengorbankan separuh daripada gaji sendiri demi memenuhi amanah kepada rakyat. Ahmad Fadli mendakwa ahli-ahli Parlimen Pembangkang dinafikan hak untuk mendapatkan peruntukan pembangunan berbanding ahli Parlimen Kerajaan Perpaduan yang diberi RM1.3 juta setahun. Beliau yang juga ketua penerangan PAS itu memberitahu bagaimanapun pengorbanan yang dilakukan itu bukanlah satu beban dan dilaksanakan atas dasar tanggungjawab mereka sebagai wakil rakyat selepas diberi mandat pada pilihan raya umum lalu. Ahmad Fadli turut memberikan contoh dirinya yang ikut sama berbuat demikian demi perkhidmatan terbaik mereka kepada rakyat. Sebelum itu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menemplak tindakan segelintir ahli parlimen yang mempertikaikan usaha kerajaan melaksanakan perubahan termasuk dalam penyasaran subsidi serta skim pencen dan mendakwa dalam kalangan mereka terdiri daripada golongan B40. Tahukah anda, walaupun tidak tahu bahasa Arab, keadaan terkini di Quran membolehkan anda ingat 900 perkataan kerap berulang untuk faham 80% isi Al-Quran hanya dengan 15 minit sehari. Ayuh kuasai bahasa Al-Quran dengan hanya RM399 untuk seumur hidup. Percuma Al-Quran Amazing bernilai RM220.